boleh eh? Dah boleh order? Order di sini boleh, eh? Betul. Okey, saya datang 4 orang. Ha? Okey, nak tanya ni, meledak stesen ni apa ni? Jual apa? Ikan bakau share out semua ada bang. Ikan bakau share out semua ada. Ha. Okey, kita orang 4 orang, bajet dalam 100 boleh makan apa? Okey, abang ambil set combo ni bang. Set combo meletup RM99 je. RM99. Oh, ada cakap sotong goreng tepung, kan rebus, tom yum seafood, kangkung belacan, nasi putih. Nasi ada eh? Nasi ada, siap. Ada nasi semua ada, si air. Air berapa besar? 4 air apa? 1 jug. Oh, 1 jug eh? Ha. Okey, saya nak set ni. Tapi ikan siakap ni besar tak? Siakap dia besar-besar bas lah. Besar-besar bas? Ha. Besar-besar bas tu betul-betul besar bas kilang ke bas sekolah? Tengok saiz dia bang. Tengok saiz eh? Ha, okay. Kenyang 4 orang punya makan. Kenyang 4 orang. Confirm eh? Betul, confirm. Okay, saya ambil ni set yang combo ni. Ha, betul. Okay, table nombor 30 eh? Okay, baik bang. Alright, baik eh? Okay. Yang order tadi eh? Ha, ni set. Ni set apa? Ni set combo RM99. Yang ni apa ni? Ni sotong goreng tepung. Sotong goreng tepung. Ni tom yum bengkok. Tom yum bengkok. Bengkok kat mana tu, Dik? Tak tahu. Tak tahu. Ni kerang rebus. Kerang rebus lagi? Ni kangkung belacan. Kangkung belacan eh? Yang ni apa ni? Itu siakap bakar sambal bang. Siakap bakar sambal eh? Besar-besar bas. Ui, besar-besar bas. Mantap. Mana datang eh? Kuat. Eh, ada ayam sam eh? Ada ayam sam. Yang tu? Ayam sam. Cili sos ni? Cili kicap. Cili kicap. Mantap, Dik. Ya.